Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kini bersiaran langsung dari Hotel Al-Fajr Al-Badri dari Mekah, dan kita ketika ini sedang menyambut ketibaan jemaah pertama penerbangan terus dari KLIA ke Jeddah. Untuk pengetahuan semua pelayar Sinar Harian, follower Sinar Harian, sebelum ini jemaah berlepas daripada KLIA ke lapangan terbang Prince Muhammad Abdul Aziz Madinah, dan mereka akan berada di Madinah selama 8 hari baru mereka bertolak ke Mekah. Tapi yang pada kali ini penerbangan jemaah daripada KLIA akan bergerak terus ke Jeddah, dan daripada Jeddah mereka akan ke penginapan di Mekah, dan apabila selesai jemaah menguruskan mengerjakan haji, mereka akan semula ke Madinah dan kemudian pulang ke tanah air. So ini adalah kumpulan pertama yang bergerak daripada KLIA terus ke Mekah. Mereka ialah seramai 279 jemaah haji yang bertolak pada pukul 12 malam tadi waktu Malaysia. Kelihatan jemaah yang tiba. Mereka disambut oleh Ketua Rombongan Haji Malaysia, Datuk Seri Saleh Syed Abdul Rahman, dan Timbalan Ketua Rombongan Haji Nurin Anwar Samsudin. Dapat lihat muka jemaah-jemaah haji kita yang lengkap berpakaian ihram, kerana mereka selepas ini akan menunaikan umrah pertama mereka. Disambut dengan penuh mesra oleh petugas tabung haji. Inna man lil amri yansa yalqa fi dunya dayala
berubah sih? Tak pasti biasa lapan. Berapa lah? Okay. Okay, ni air zam-zam untuk jemaah haji kita. Okay, mereka akan tiba dengan 7 biji bas. Ni timbalan ketua rombongan haji kita, Cik Nurin Anwar Samsudin. Okay. Ni sambutan jambangan bunga untuk jemaah haji kita. Ni sedikit makanan ringan untuk alas perut jemaah. Panas. Saya kipas kan ni. Kita. Amelia.